Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Based on pengalaman saya review TWS dekat channel YouTube Mona Lisa ni kan, saya boleh kata yang nak cari TWS untuk gamers sangat-sangat susah. Saya tak nafikan, banyak brand yang kata mereka punya TWS ni untuk gamers. Ada yang harga 50, 100, 150 ringgit Malaysia. Tapi bila saya test latency dia tinggi, so audio yang saya dapat tu delay. Dia tak sama dengan apa yang kita nampak dekat smartphone kita. Cuma saya jumpa satu TWS yang harga dia saya consider masih lagi affordable, iaitu RM229 Malaysia. Dia gini sebab kebanyakan TWS untuk gamers ni dia punya harga memang lebih dari 200, lebih dari 300, ada yang sampai RM1,000 Malaysia. So 229 bagi saya masih lagi affordable untuk satu gaming TWS. Perkenalkan kepada anda Havit TW952 Pro RGB True Wireless Stereo Gaming Earbuds. Dia punya latency bukan sahaja rendah, audio yang deliver kepada kita bukan sahaja mantap, tapi yang penting dia punya exterior, dia punya estetik tu, dia punya design memang menarik Ada RGB guys. Nanti saya tunjuk kepada anda dengan lebih detail Havit TW952 ni. Anda bersama saya Ashraf Jeffrey dalam channel YouTube Mona Lisa. Kalau anda belum tekan butang subscribe, pastikan anda tekan butang subscribe dan juga butang loceng yang ada dekat tepi dia. Jom. Okay guys, ini dia Havit TW952 Pro RGB True Wireless Stereo Gaming Earbuds. Kalau anda beli dia, first kali anda akan dapat dia punya, actually tak banyak benda lah yang anda akan dapat dalam kotak ni. First kali anda akan dapat dia punya product warranty card. Lepas tu dia ada bagi kepada kita dia punya buku manual. Lepas tu dia punya main product which is earbuds dia ada dekat dalam. Nampak tak? Dah menyala guys, dah menyala. Memang cantik punya. Dan dalam ni dia ada bagi kepada kita satu kabel USB-C ke USB-A untuk kita guna charging dia. Ini adalah kabel USB-C ke USB-A. Lepas tu dia bagi kepada kita beberapa size ear tips. Okey, jom kita tengok dia punya produk ni guys. Nampak tak? Dah menyala, memang cantik. Dia punya nyalaan LED sangat-sangat terang. Kalau saya rendahkan ISO saya punya kamera dekat bahagian atas ni, dia punya bekas ni akan tenggelam. Tapi kalau saya cerahkan, anda akan nampak dia punya RGB ni warna putih sahaja. Jadi saya pun tak tahu setting untuk kamera di bahagian atas ni macam mana. Normally kalau case macam ni kan, saya akan rendahkan brightness dekat produk tu. Tapi kali ni dia punya brightness tak mampu direndahkan. Untuk dia punya RGB ni guys, kita boleh tukar sebanyak 9 efek dengan cara kita tekan pairing button yang ada dekat bahagian dalam ni. Satu jenis rainbow color yang paling saya suka lah bila kita sebut tentang RGB. Ini adalah efek yang paling saya suka, rainbow wave, something like that. Lepas tu dia ada juga macam ni ialah fire, something macam ni adalah color changing. Lepas tu ada lagi, ini saya tak pasti nama dia apa, tapi dia ada satu line yang berwarna putih. Di atas line berwarna putih tu anda boleh nampak lah dia punya warna ni bertukar. Ada warna biru keluar kejap, warna merah keluar kejap. Ini efek dia. Lepas tu guys, dia ada juga efek klip-klip macam ni. Klip-klip pun dia akan tukar warna-warna yang ada. Dan ada lagi efek, ini adalah breathing effect. Dia akan tukar warna juga macam tadi, turquoise tukar kepada biru, biru tukar kepada warna pink. Lepas tu ada juga efek yang macam ni. Efek ni dia just macam strobing, something like that, and dia tak tukar kepada warna-warna lain. Dan lagi kita ada efek macam ni. Ini pun strobing juga, cuma warna merah. Lepas tu ada strobing lagi warna hijau, ada strobing lagi warna turquoise. Dan ini kembali kepada dia punya efek default dia lah, RGB wave rainbow macam tu. Actually ada ada 3 part yang menyala dekat Havit TW952 ni. Yang pertama, dia punya dekat bahagian tengah macam dia punya ring light yang ada lambang dia, Havit punya logo. Lepas tu ada LED bar dekat bahagian tepi dia, dan dia ada sidebar untuk sekeliling dia punya case ni, charging case ni. Memang cantik. Serius
honestly, dari segi aesthetic memang cantik. Nyalaan LED sangat-sangat terang guys. Okey, dekat dia punya charging case ni, anda boleh nampak ada satu port USB-C. Yang mana dekat sinilah kita akan charge dia. Bila buka, then ini adalah dia punya main product. Earbud sebelah kanan dan juga earbud sebelah kiri. Dia jenis in-ear punya. Maksudnya kita kena cucuk masuk ke dalam telinga kita. Dia bukan macam Apple punya AirPods tu. Jadi macam saya personally, saya memang suka jenis in-ear macam ni. Dia bukan sahaja lembut, selesa untuk saya guna, telinga saya tak sakit, tapi dalam masa sama dia lebih kedap. Audio yang deliver kepada kita tu lebih padu. Ini saya punya pendapat lah. Dan di bahagian belakang ni, dekat logo dia, kita boleh control earbuds ni sendiri. Kalau kita tekan 2 kali kanan dan juga kiri, kita boleh jawab call. Kalau kita tekan 2 kali juga, kita boleh end call. Kalau kita tekan lama belah kanan, kita boleh tukar dia punya mode tu. Sama ada kita nak go for music mode ataupun gaming mode. Kalau kita tekan 1 kali lama belah kiri, kita boleh reject call. Kita boleh turn on dia punya assistant. Lepas tu kalau kita tekan 3 kali, tap 3 kali belah kanan, tap 3 kali belah kiri, kita boleh pergi ke next song ataupun previous track ataupun previous song lah. So ini dia punya function, apa yang Havit offer kepada kita. Untuk makluman anda, pada harga RM229 Malaysia, apa yang ketinggalan dekat Havit TW952 ni ialah dia tak ada active noise cancelling. Itu satu kekurangan bagi saya. Sebab sekarang kalau anda tengok, earbuds yang harga RM100 Malaysia pun dah ada active noise cancelling, tapi yang ni harga dia RM229 Malaysia, dia tak ada active noise cancelling. Tapi tak apa, sebab kita punya fokus adalah untuk gaming. Alright, dari segi audio quality kan, audio quality dia bagi saya nice. Dia punya, kalau kita pakai dia punya gaming mode tu, of course dia punya bass akan naik lebih dari dia punya treble. Bunyi dia lebih besar, lebih bass gitu. Tapi kalau kita tukar ke music mode, bunyi dia lebih natural. Ini adalah satu benda yang patut kita puji. Saya test banyak gila gaming earbuds. Biasanya kalau kita main dengan dia punya kita main dengan dia punya gaming mode, kita tukar kepada music mode, dia punya audio tu tak ada perubahan yang ketara. Tapi untuk Havit TW952, bila kita tukar dia punya mode ni, audio yang kita dengar tu macam totally berbeza lah. But personally, saya suka gaming punya audio profile tu. Dia bunyi dia lebih dengan bass, and saya sangat suka bass. Okey, itu dari segi audio quality. Seterusnya, untuk gaming mode dan juga music mode ni, apa yang membezakan antara mode ni? Of course, dia punya latency lah. Bila kita pakai music mode, dia punya latency tu agak tinggi. Kalau kita main game yang audio sensitif, kita akan perasan ada delay ataupun audio yang kita dengar tak sama dengan apa yang kita tengok dekat smartphone kita. Dan kalau anda pakai gaming mode, yang melebihkan dia ialah dari segi latency tu tadi, yang mana latency dia rendah. Jadi delay tu tak ada lah. So far, saya main dengan beberapa game yang audio sensitif. Even saya main juga game yang dia punya audio, senang kata, saya tak perasan ada sebarang delay bila saya guna Havit TW952 ni. Dari segi dia punya mikrofon, audio yang anda dengar sekarang, saya record menggunakan built-in mikrofon yang ada dekat Havit TW952. Katanya dia punya mikrofon ni ada 4 biji. So audio yang kita dapat tu sedap lah kan. Tapi bila saya record and saya dengar sendiri, actually kualiti audio mikrofon dia lebih kurang sama je dengan mana-mana TWS yang kita boleh dapat pada harga bawah RM200 Malaysia. Bunyi dia memang tak real sangat, tapi bila saya test dengan kawan untuk dengar, tanya dia kualiti audio yang dia dengar macam mana, dia kata standard lah. Dapat dengar dengan jelas suara saya, clear, tak ada rasa teruk sangat. And yang penting kan, untuk sesetengah orang, dia punya noise tu boleh dikatakan tak ada. Dia baiki dekat situlah. Ini kelebihan built-in microphone yang ada dekat Havit TW952. Alright, dia punya bateri sebenarnya tahan agak lama. Dia punya earbuds ni, kalau kita guna music mode, dia boleh tahan sampai 4 hingga 5 jam. Kalau kita guna gaming mode, dia punya jangka hayat tu jadi lagi singkat lah. Total, kalau kita guna, kita charge guna charging case dia ni, dia mampu tahan sampai 24 jam ataupun lebih kurang sehari macam tu. But to be honest dengan anda, saya tak adalah measure dia secara detail dari segi ketahanan bateri. But so far saya guna, saya boleh simpulkan yang dia berada dalam kategori yang sangat-sangat bagus. So,
Ini adalah Havit TW952 which is bagi saya dengan harga 229 untuk sebuah gaming earbuds yang ada RGB, bagi saya okey kalau anda nak beli. Dia punya harga tu nak kata murah sangat tak, nak kata mahal sangat tak. Dia berada di tengah-tengah, sangat-sangat berbaloi lah. Kalau anda berminat untuk beli Havit TW952 ni, saya ada letak link beli dalam ruangan description box below. Terima kasih kepada anda menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye-bye. Jumpa lagi.